Okey, stove Korea ni dia boleh pakai dua gas tau. Dia boleh pakai gas. Salah satu gasnya gas yang screw locknya. Kalau yang stove pakai screw lock, dia boleh pakai gas screw locknya. So screw lock tak payah adapter. Direct saja untuk screw lock. Kalau screw lock tak payah adapter. Gas yang screw lock punya. Gas pun ada banyak jenis juga. Gas ni cari yang screw lock punya. Sebab sini pun screw lock punya. So kalau ni nak pakai adapter, okay, ni adapter. Adapter ni untuk pakai gas yang biasa punya. Gas Finet, gas yang butane gas tu. Pakai adapter, pakai gas ni. Gas tinggi. Adapter ni untuk gas ni saja. Adapter ni bukan untuk gas ni. Untuk gas yang butane sahaja. Itu sahaja.